saya yakin dan percayalah the man behind the scene was uh, tak lain tak bukan Muhammad bin Salman bahasa yang indah bahasa yang menusuk bahasa yang bermakna yang disulami dengan kiasan-kiasan yang indah uh, dia suruh sumpah dengan Quran eh sumpah dengan Quran ya sebab tu saya kata dia perang banyak dengan orang Islam berapa kali dah dalam umpah Islam ini rakyat berbalah kerana perbalahan pemimpin sampai sekarang aku sebut tu eh di Malaysia pun semua kalau dia lawan juga dia akan hilang tu eh kerjaannya geng-geng Afrika ni berontak lawan dengan Sultan Abbasiyah ranapkan Basrah sampai ranap sampai rapat dalam kalangan ulama yang menghukum mati atas diri dia sendiri tapi bila Sultan Salman ni naik dia dia, dia buang naik ni dia pergi anak dia sendiri lelaki yang menyelamatkan Usmania Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah uh, kita berada dalam siri Empayar. Ini merupakan episod yang ke 20. 20 dah. Oh, sad saja saya main lupa. Uh, saya minggu lepas dalam musim PKP ni saya duk sibuk dengan urusan sekolah. Pasal sekolah nak buka. Lepas tu, yelah bila kita banyak berhadapan dengan kubita dengan budak-budak kerenah macam-macam ni Kita pening kepala asat jadi apa pun nak like, nak rehat kepala nak buka YouTube Saya buka YouTube, ha, buka YouTube saya saja buka balik Empire Tengok daripada satu, weh rasa nak teriak oh, Bila fikir-fikir balik, weh lah Tak sangka pula kan, eh lama dah rupanya dan Bila buka daripada satu, dua, tiga tu tengok masa tu zaman tu kan belum Covid Odin ramai, kita banyak perbincangan, Umayyah, Abasyah semua tu rasa sedih pula rasa. Dan ialah sebagai manusia ni bukan semua benda kita ingat. Kadang-kadang bila saya tengok balik, eh saya ada sebagainya yang hari ni saya dah lupa dah. Biasa tengok balik sebagai homework, sebagai rujukan balik pada saya. Alhamdulillah lah. Kadang-kadang bila nak kuliah kan, terlupa tahun bila umpayar ni lah. Buka balik seri umpayar, oh ingat. Itu saya cadangkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang baru dengan Siri Empire ini kalau boleh. Uh, bukan kalau boleh lah. Uh, saya sarankan tengok kena tengok daripada awal. Tengok sebab memang kita susun uh, Siri ini dia eh, bukan macam ceramah yang lain lah. Bukan sekadar one off punya cerita tapi kita bersambung-sambung, bersambung-sambung, bersambung-sambung. Ada part nanti bila sampai ke episod ini saya akan kata. Tuan-tuan ingat ada episod sebelum ni saya cerita pasal tu. Ah? jadi orang yang biasa dengan Empire ini dia dia mungkin uh, apa, bila dia keluar daripada siri empayar dia nanti kata lah bila dah habis nanti uh, alumni empayar bila dia katakan bila dia keluar dia ada satu knowledge yang umum ataupun yang, yang luas tentang empire Islam bagi sarwa yang luas jadi uh, sekarang kita berada dalam perbincangan Usmaniyah saya nak sambung tentang uh, Sultan Muhammad yang pertama tapi sebelumnya kita kita bincang tentang Sultan sebelum tak habis lagi Sultan Bayazid tu sikit saja. Uh, kita dah cerita tentang pertemuan dia dengan uh, Timeleng tu okey dan saya juga meneliti komen Ustaz oh, Anas juga memaklumkan kepada saya tentang komen-komen daripada tuan-tuan uh, berkenaan dengan Timeleng dan sebagainya uh, yang kita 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 berbincang tentang adakah dia Islam ataupun tidak uh, kemudian ada komen yang mengatakan dia syiah oh, itu juga antara komen yang menepati kepada kebenaran sebab memang masa itu pertembungan antara dua agenda besar ini, dua kelompok besar ini dan uh, terima kasih kepada yang komen, itu menunjukkan tuan-tuan memang mem, uh, golongan yang membaca uh, kalau dalam buku uh, Kerajaan Islam Dunia disebutkan uh, Tamir Ansari mengatakan Timur Leng ini dia memang dipengaruhi dari kelompok tersebut dan uh, logiknya ajar lah uh, bila mana dia dia berselisih dengan Uh, Sultan Byazid dalam dalam nak menentukan siapa yang layak mendominasi kerajaan Islam dunia. Uh, dan begitu jelah rentetan yang berlaku dalam dunia moden hari ini pun uh, seperti mana perselisihan di antara Saudi dengan Iran yang masing-masing membawa kelompok mereka. Uh, apa nama ni Saudi di, uh, dengan uh, Iran dengan kelompok Syiah mereka, Saudi dengan kelompok fikrah uh, Sunni Wahabi mereka. Uh, begitu juga dalam negara Islam yang lain yang yang majoritinya Sunnilah. Tapi persaingan antara kedua ini ni sentiasa ada. Baru-baru ni kita dikejutkan dengan konsert yang berlaku di Riyadh yang di dibuat oleh saya yakin dan percayalah the man behind the scene was uh, tak lain tak bukan apa nama Muhammad bin Salman. Kita dah pernah cerita dah tuan-tuan uh, pasal Muhammad bin Salman tapi saya tak mahu tulis dekat Facebook lagi. Uh, saya dah pernah cerita dah. Sebagai orang kata ni ramalan pula. Tapi kalau tuan-tuan patah balik video-video kita yang lama, kita dah pernah cerita dah tentang Muhammad bin Salman ni. Kita kena berhati-hati dengan dia. Kemunculan dia itu bagaimana. Kan? Jadi, itulah yang berlaku. Bukan kita meramal, tetapi kita mengkaji geopolitik, kita mengkaji track record. Ialah seperti mana yang kita pernah cerita setahun-dua tahun lepas. Ini yang sedang dia jelmakan dan terjemahkan. Namun, yang berlaku itu bukanlah di tanah haram. Dia berlaku di Riyadh. Namun yang kita agak sedih pasal mereka itu ialah kerajaan yang caretaker of tanah haram jadi same government yang caretaker of tanah haram that same government yang anjurkan konsert begitu maka itu yang menyebabkan kemarahan orang Islam bukan kita tak faham, itu bukan di tanah haram itu dia riak, betul lah ok, satu, yang keduanya uh, nak menghukum rakyat uh, ulama' rakyat-rakyat Saudi ke semua pun tak boleh juga sebab ramai juga rakyat-rakyat mereka yang baik yang ketiganya maaf sebutlah orang Arab ni dia tak boleh buka pintu bila buka pintu dia lupa diri. bukan kita nak kata resis tidak tapi orang Melayu ni kadang-kadang di pergi karaoke okay pun dia turun dia pergi sembahyang Isyak lagi. Orang Melayu punya perangai ni kita tahu lah kita dulu macam tu. Kan? Dia ada kelembutannya lagi tapi orang Arab ni kalau dia sekali dia bagi buka ruang kepada dia dia akan lupa diri. Yang yang ketiganya ungkapan istilah yang selalu saya guna iaitu euforia kan. kita lama kita tertutup Sekali kita dibuka, terus eh, dia akan jadi euphoria dia over excitation dia akan jad, dia akan lebih lebih daripada itu percayalah. Okey ha itu yang ketiga yang keempat pasal dia berlaku dalam bulan Maulid Nabi. Yang kita yang kita mengetahuinya Saudi juga menentang pelaksanaan uh, perayaan Maulid Nabi tiba-tiba yang ini menjadi yang sambut pula kan itu yang jadi jam yang keempat. Betul-betul eh, dunia baru selamat daripada COVID seolah-olah uh, kamu menyambut keselamatan daripada COVID itu dengan pesta begini itu yang tak sonok tapi kita tak boleh hukum semualah. Aa, rakyat mereka juga ramai yang baik. Seorang sahabat saya, Usman daripada Saudi lah. Dia orang Saudi dulu masa di UAE. Orang yang baik, yang warak, yang cakap berlembut. Dia, dia pernah cerita kat saya, guru dia semasa di universiti di Madinah dulu. Uh, memang kena tangkap dengan kerajaan pasal kritik raja. Dan sampai sekarang tak tahu. Sekarang tu masa tu tahun 2012. Sampai sekarang tak tahu apa jadi. Sengap tu. Eh. Oh, dia tak dahsyat lah. Itu antara sisi-sisi gelap di Saudi tapi uh, media barat pula uh, on the other hand media barat pula memang menjulanglah saudi hari yang buat konsert tu esok tu saya ni rajin baca uh, akhbar Israel uh, apa Jerusalem post uh, di internet ada kan saya rajin follow baca memang antara headline dia adalah uh, saya share kat facebook saya tu headline dia adalah uh, apa tentang saudi yang bertambah baik Ah, uh, memang, memang di sudut mereka itu benda tu baiklah. Okey, ha uh, tapi di sudut kita tak eloklah. Okey, dan benda tu ialah uh, nak katakan konsep kita pun ada konsep kita faham benda tu. Orang akan orang akan defend Saudi mengatakan alam Malaysia pun buat konsep betul. Tapi di satu sudut macam saya kata tadi hujah-hujah tadi tu. Uh, baru lepas Covid sangat Malaysia pun tak buat, even negara-negara kufar pun belum, bukan semua yang buat macam tu. Kan? Ha uh, kita nak menganjurkan dan sebagainya itu yang saya rasa macam tak kenalah sebab uh, Dah, dahulunya caretaker, penjaga tanah suci itu di, diangkat dengan begitu hebat dan begitu dimuliakan. Kita akan cerita Sultan Murad nanti, dia keluar duit poket dia sendiri tau. Untuk bagi tiap-tiap tahun kepada penjaga pemegang amanah tanah suci. Termasuk Batu Mahadis. Walaupun dia di Turki tapi dia sangat menjaga mereka. Sebab bagi dia pemegang amanah tanah haram ini satu satu golongan yang kita kena hormati. Kita kena jaga sebab dia menjaga amanah. Sebaliknya sekarang ni jadi begitu kan. Itu yang kita agak sedih. Kalau penjaga tanah suci itu boleh dibuat pilihan raya senang. Ustaz eh? buat pilihan raya kan? buat 5 tahun Saudi nampak tak jaga sangat ni makam Nabi nampak nampak kuih-kuih merapu sangat ni nampak buat mengkoh ni kan jadi macam metropolitan tu eh? maka kita gulingkan dia 5 tahun ke depan pula bagi Brunei pula jaga tengok macam mana kalau boleh buat begitu senang kan jadi itulah komen ringkas saya berkenaan dengan kunci tu setuju of course kita tak setujulah okey hujah-hujah kita tapi yelah dia bukan berkulit di tanah haram tapi itu bukan satu alasan oh bukan tanah haram tak apa dah kalau ikut tak, di mana pun tak boleh kan ha okey konsep tu haram ke dia tak boleh ulah konsep tu haram tak haram di atas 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 batang tubuh konsep tu kan of course lah dia kena ada apa elemen yang membawa kepada haram dia dia bukan haram yang macam babi yang macam Okey dia memang haram babi kan dia macam haram fi'li ni perbuatan dia tu apa yang menjurus kepada haram Iyalah banyaklah kan ha jadi tak bukan orang, orang di sudut itu cuma nak bagi tahu kita menyuarakan uh, kesedihan kita okey menyuarakan ketidakpuasan hati kita okey baik maka kita nak sambung kepada Sultan Muhammad dan sebelum Sultan Bayazid sebelum ni tu uh, Sultan Bayazid meninggal dunia masa dia meninggal dunia itu Sultan Bayazid meninggalkan lima orang anak putra dan berlaku perebutan tahta. Ah so putera Sultan Biazit itu ada apa nama ni Mustafa, Musa, Sulaiman, Isa, Muhammad, lima orang ni. Jadi berlaku perebutan tahta bila mana ayah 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 mereka meninggal, masing-masing ah, putera ni berebut nak mewarisi kesultanan Turki Uthmani itu. dan masa tu Timur Leng masih ada, maka Timur Leng ni mema memainkan peranan. Disebutkan dalam kitab-kitab sirah dan terutamanya yang kita refer Dr. Ahmad Salabi ni menceritakan Timur Leng tangkap Musa, lepaskan Musa. Tangkap, uh, tangkap, um, siapa lagi? Sulaiman, Mustafa, lepaskan. Dia macam tu. Tangkap bila sampai Sulaiman naik, okay, lepaskan Musa, bagi Musa naik pula. Macam tu. Maka, nak nak main sentimen agar bergaduh. Agar, agar, agar bergaduh. Maka, tuan-tuan, uh, berlaku pergelutan lah. Masing-masing anak-anak-anak raja ni, masing-masing buat dia punya gerakan dia. Okey, dan ada sultan yang dia sempat naik kemudian dia ada orang tertinggi bawah bawah yang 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 backup dia kemudian dia jatuh. Kalau aku lihat last kali yang naik yang membina semula Uthmaniyah ialah sultan yang kita nak catat hari ni iaitu Sultan Muhammad yang pertama ataupun dalam dalam dunia akademik ni orang kata Muhammad Shelby kan. Dalam buku ni dia kata Jalabi, Shelby lah. Sultan Muhammad yang pertama lah kita akan refer sebagai Sultan Muhammad pertama Uh, he was uh, dia adalah seorang yang uh, saya boleh namakan macam lah orang orang kedua yang, yang membina semula Osmania ataupun orang pertama lah orang pertama yang membina semula Osmania uh, ataupun orang uh, ataupun pengasas kedua Osmania okay uh, He was the one who restore Usmania. Macam tu lah. Uh, baru dapat bahasa Inggeris tu. <laughs> Baik. Uh, jadi, kita nak cerita bahasa dia hari ni. Sultan Muhammad Shalbi. Okey, uh, di sini saya bacalah sikit eh. Ia dilahirkan pada tahun 781 Hijrah. Okey, uh, dia seorang yang mempunyai wajah yang bulat. Ini fizikal dia lah. Okey, uh, kuning, kulit putih, pipi merah. Sultan Muhammad Shalbi ni dia ada satu perangai, sifat yang uh, hobi. Dia ada dua hobi. Satu hobi dia dan hobi dia ni agak kontradik antara keduanya. Satu hobi dia adalah dia suka bergusti. Oh, Sultan Muhammad ni suka bergusti dan dia memang turun ke medan-medan peperangan. -medan dia bukan bukan cakap bagi arahan daripada atas. Memang dia sendiri turun, dia sendiri fight. Dan dia ada banyak kecederaan di tubuh badan dia. Okay, Sultan Muhammad ni sebab tu out of lima beradik, dia yang bongsu. Tapi dia dapat uh, defeat ke keempat-empat abang dia yang tamatkan kuasa itu. Okay, uh, maka akhirnya dia restore semula Osmania. Sebab dia memang diturun padang punya orang lah. Dia bukan cakap saja. Kemudian dia suka gusti dan satu lagi hobi dia yang kontradik ialah dia suka syair. Uh, dia sangat minat syair Sultan Muhammad Shalibi ni sampai penulis-penulis uh, tarikh Uthmani penulis-penulis sejarah Uthmani mengatakan Sultan Muhammad ni power baik tetapi dia tenggelam dengan minat dia hm, komen mereka lah kerana dia sangat menghargai orang seni dari zaman dulu kita katakan uh, syair lah para ahli syair dia panggil main istana dendangkan syair kemudian dia bagi hadiah Jadi, banyak uh, Jalan nak nisbahkan dengan zaman moden ini dia seorang yang meminati seni lah kita baru kehilangan Allah Yarham apa nama ni Abang Mamak Khalid yang mempunyai bagi saya lah dia ada vision dia ada satu tinggalan karya ialah uh, orang akan kata Allah bila dah meninggal semua orang puji ialah bila dah meninggal kita kan kita nak kutuk kita puji benda yang baik-baik kita lupakan apa saja yang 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 dikatakan negatif sekarang semua orang ada uh, kita kita bercakap dengan benda yang baik tapi uh, Sultan, Sultan lah dah uh, Allah Yarham Mamak Khalid ni uh, saya tak mengenali beliau Ustaz Anas kenal dia uh, pasal ber pernah bekerja sama dalam pe penerbitan telemovie. Tapi saya mengenali Allahyarham menerusi karya beliau sejak sekolah rendah. Start sejak daripada zaman uh, pukul 2 petang, Pinang Durian, uh, Makno Sherry and the Valuable Boys yang itu Ustaz Anas terlibat. Uh, kemudian rombongan Cik Kia kesukaan Commonwealth, masa tu dia duduk main TV7. Lepas tu bila start Abang Mamat masuk uh, movie ni dah start dengan Lang Buana Lepas tu baru orang buka minda Lepas tu baru dah apa Tika malam bulan mengambang apa tu kan Kemudian banyak lah Tapi penulisan-penulisan beliau menunjukkan beliau seorang yang uh, Orang yang memikir dalam seni Dia memasukkan elemen pemikiran Kritikan setempat dia cerita tentang orang yang duk jual, duk cerita ke orang seminar-seminar Dia -seminar, buat macam dia seorang raja-rajaan lah, kerajaan Pun ada orang macam tu menceritakan tentang orang kampung yang pantang dengar cerita kan macam cerita tu kat limah kan. Saya boleh pun ada cerita. Ha ha ha. Cerita, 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 -cerita. semua bukan nak dengar, semua bukan cerita. Kan? Uh, cerita kritikan masyarakat lah tentang dalam gambar uh, uh, apa nama ni zombie kilang biskut tu. Uh, yes kupang, we muflis. Kan? Betul Pak Jabik kata, Roh Pak Jabik juga kata kan, ramai orang Melayu sekarang ni muflis kritikan-kritikan, kemudian pembinaan idea dan plot, kemudian menunjukkan, bagi saya dia adalah the next Piramli lah. Dan saya yakin bila dah tak ada dah arwah Mamat Khalid, orang mula akan menggali semula karya dia dan orang akan mula mengeluarkan semula makna-makna karya dia. Sebelumnya orang tak nampak sebab dia masih ada. Begitu juga Tasri Piramli masa dia ada orang tak nampak. Bila dia dengar orang akan mula kaji. Dan saya, saya fikir begitulah. Dan lepas ni orang akan tengok lah. Oh, lepas ni orang akan rasa kehilangan itu. Mungkin masa dua ada orang tak rasa. Tuan-tuan, uh, rasa walaupun satu gambar yang kat stage tu saja, Tapi dia kritikan. Tengok yang uh, Pak Jabib masa tu kan jadi suami yang menyanyi lagu Di lembah dengan indah tu kan. Kan dia menyanyi sambil bawa baby. Kan? Uh, lepas tu, rupanya isteri dia kerja. Cerita-cerita pengorbanan suami. Kan? Seronoklah, seronok lah, seronok. Ha. Betul cerita pasal dalam malam. So, tu ada ada yang scene yang masa apa? Masa kerajaan, masa YB mai letak beras subsidi tu, dia letak di depan rumah dia. Cerita kan. Dia perli orang kampung lah. JKK-JKK yang makan subsidi beras orang-orang. Uh, menarik. Jadi, bagi saya lah, kita kehilangan besar. nak kembali pada Sultan Muhammad Shalibi ni, dia orang menghargai seni begitulah. Ha, okay. Maksudnya, kesenian ini satu benda yang hilang tau. Bagi saya, satu benda yang hilang di dalam ketamadunan dakwah Malaysia. Ataupun dunia lah. Okay. Uh, seni itu bagi saya adalah halus. Oleh kerana halusnya seni itu, dia bisa menerjah masuk ke segala ruang dan bentuk. Dia boleh masuk ke celah-celahan hati yang bagaimana? Hati yang kerah dia boleh masuk. Hati yang hitam dia boleh masuk. Hati yang kecil dia boleh masuk. Hati yang besar dia boleh masuk. Kerana dia seni, dia halus, dia boleh masuk ke segala ruang dan bentuk itu adalah kesenian yang merupakan khazanah besar keilmuan dakwah dunia Islam dahulunya. Kita ada siapa? Kita ada Nu'man bin Sabit dahulunya yang suka bersyair, suka bercakap, suka apa? a uh, bercakap bubak yang indah uh, is apa Nabi, Nabi Allah, Masjid, Muhammad. Allah mustafa Muhammad. yang terbunuh dalam perang tu. Hmm, tak sampai. Tadi dia keluar nama dia. Sahabat Nabi. Okey, uh, yang terbunuh di dalam perang yang lawan dengan Rom itu. Uh, tak apa, sebab saya sebut nama dia. Abdullah bin Nabi Rawaha. Ha, ha, kan? Ha, terbunuh. Ha, sangat pandai bersyair. Kemudian kita ada karya-karya di zaman perkembangan Turki ni. Kita ada tokoh-tokoh yang hebat. Fariduddin Al-Altari yang karang Mantik Al-Tayr. Kita ada Ibn Hazm Al-Andalusi yang karang Tukul Hamama. Kita ada Ibn Tufail yang karang Hikayat Yai. Hikayat Hai Ibn Yaqzan. Kisah tentang kehidupan anak uh, kepada kehidupan, Hai ibnu Yaqzan uh, dan banyaklah kara-kara yang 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 dakwah tetapi dia berseni, dia satira, dia masuk ke hati. Uh, kemudian kita di Pakistan kita ada Muhammad Iqbal penyair. Kemudian di Indonesia kita ada Allahyarham uh, Buya Hamka novel tetapi mengangkat perjuangan. Uh, wanita keadilan ilahi novel yang kecil itu di Malaysia kita ada juga dulu melati kota baru pak sako dan eh, sebagainya uh, sekarang ni kesenian itu telah hilang dakwah masih berjalan tetapi dakwah yang bersifat straight yang bersifat uh, non fiction factual yang wishes bagus tetapi kita tak masuk ke lembah-lembah kesenian jiwa-jiwa senian anak-anak muda ataupun orang-orang yang bermelankolia itu menyebabkan dilihat dakwah itu kering jadi orang akan merasakan dengan orang-orang dakwah ni orang takut dia kena straight, dia macam baca berita, dia sudah tidak ada kesenian, seni dia itu menyebabkan yalah dia akan jadi kering dan orang mula menjauhi. Dan orang akan datang juga tapi bila sampai seru dia, bila dia sampai satu peringkat umur aku 40 aku nak berubah dia akan pergi cari. Dia bukan daripada peringkat awal dia nak pergi, dia nak dia nak berenang dalam lautan dakwah tu tidak lagi kerana dia merasakan itu satu pentas yang kering. Dia bukan lautan yang boleh dia berenang di dalamnya. Tapi dia ada satu stage yang kering, yang haram, halal, makruh, sunat, bida'ah, tak bida'ah, sesat, kafir, murtad. Dan orang yang uh, lain itu, awami itu, dia akan merasakan ini bukan pentas aku. Dia akan datang satu hari nanti. Mungkin bila hidayah telah terketuk di jiwa dia, dia tua dia akan sampai. Tapi bukan bukan dia, dia menjadikan dakwah itu satu kelaziman bagi dia. Jadi saya fikir sebab itu, Uh, dalam bulan ini bulan lepas dan bulan depan 3 bulan kami sibuk dalam menghasilkan yang saya sebut dalam ni uh, di peringkat kementerian uh, Kem Da'in Pena Da'wah Malaysia nak melahirkan anak-anak muda yang menulis bahan dakwah tetapi dalam unsur cerpen dan novel tuan-tuan orang kalah sebab saya fikir kita kena kembalikan zaman itu kita kena kembalikan zaman itu sebab zaman sekarang ni uh, kesenian telah hilang bukan kata dalam petah dakwah, dalam petah kehidupan pun drama TV pun kering tuan-tuan kering cerita pasal ialah megah holding 10 juta, 6 juta, 12 juta anak Tan Sri, anak Datuk yang tu sahaja Kadar-kadar yang mengangkat martabat sudah mengangkat perjuangan, mengangkat tamadun kalau ada pun orang akan pergi kepada tulisan-tulisan luar Ertugrul, cerita-cerita daripada Iran, cerita-cerita daripada Indonesia dan sebagainya okay, kita masih lagi ditakut itu hmm, itulah yang berlaku sebab tu saya fikir dulu orang kata kan eh, tengok cerita hantu Malaysia takut tak? tak takut Bukan tak takut sebab hantu tu sebab pelakon tu kita tahu dah. Habis movie tu sekejap lagi. Ni dia jadi hantu. Sebab so, movie tu dia jadi heroin. Tukang gaji pula. Kita nak takut apa kan. Sebab industri kita terlalu kecil. Kan? Sebab tu Abang Mahmat. Allah Rahman dia buat kelagaman hantu dia buat. Kalau hantu tu lawak je lah. Nak buat serius sangat pun orang tahu dah. The same person yang jadi hantu pun tianak. Same person yang akan jadi heroin dalam. Apa nama ni. Ombak rindu. Jadi orang. Oh ok dia ni tak takut lah kan. Jadi tak sampai benda tu. Oh, saya ulas babak ni saya jadi panjang. Tak apa saya sambung balik. Nak bagi Sultan Muhammad Shalibi ni dia minat seni. Uh, dia menghargai orang seni. Saya secara peribadi saya minat seni. Tapi kesenian yang saya minati bukanlah benda-benda uh, yang artisan saya tak minat sangat. Saya, saya even sekarang saya pun tak kenal artis-artis pun. Bukan saya nak kata saya warak. Tak, saya memang tak kenal. Tapi kita bercakap dengan saya tentang artis 90-an, 80-an, apa. Memang saya hafal habis lah tahu sejarah tentang pembunuhan vokalis kemulai Melissa. Kan? Uh, Melissa. Patutnya saya yang malam kan bukan melisa petang semalam uh... ku cari masa masa melisa tu ustaz razi lagu untuk nabila kan uh, saya memang baca habis tentang kumpulan apa nama ni olan cinta merata saya sangat minat sekarang saya tak kenal terus saya tak bukan kata saya tak minat tak minatlah senang pak sebab dulu saya suka karya penulisan. Jadi saya orang begitu. Saya suka bahasa yang indah, bahasa yang menusuk, bahasa yang bermakna, yang disulami dengan kiasan-kiasan yang indah. Hatta skrip, hatta lirik, hatta syair, hatta novel, hatta sajak dan sebagainya. Saya sangat minat. Itu itu sifat saya. Betul bila saya mengkaji dalam keilmuan Islam, ramai. Ulama-ulama kita, imam empat mazhab tiga pada imam itu ada ada syair mereka sendiri. Kecuali imam Abu Hanifah saja tak ada. Okey, ha. tapi ketiga-tiga imam itu ada syair mereka sendiri. Jadi bermaksud mereka imam, imam mazhab, memang bab dalam mencatat tentang hukum tetapi mereka tak mereka ada syair. Kita mau suruh ustaz, ustaz kita setiap seorang kena ada sajak setiap seorang. Ha, tengok. Baru tak Sebab bagi saya dia dia mendidik kelembutan hati tu. Oh, kena ada setiap seorang. Yang itulah. lah oh, nak cerita yang itulah. Okey, baik. Tapi tak bolehlah kita lembut sangat sampai oh, saya tak saya, saya, mahu lah lagi orang kata saya pergi sebut siapa-siapa pula. Tak bolehlah lembut sampai tahap kita mengiyakan semua benda, kita pergi duduk di depan kerusi mereka pergi bercakap dalam rumah mereka yang kaya-kaya tu sedangkan kita terpucu silap, tukar jantina apa semua tu. Tak boleh juga. Imam Abu Daud satu ketika bila mana datang seorang uh, menteri yang uh, offer surat kepada Imam Abu Daud suruh jadi pengajar uh, pribadi kepada anak khalifah Abbasiyah masa tu Imam Abu Daud kata kalau anak khalifah nak belajar suruh dia main ke masjid lah kenapa aku nak kena pergi masuk ustana dia ha, uh, ketegasan itu tak masuk ke dalam umur-umur orang kaya nak nak datang ke tempat saya sebab ilmu itu sifat dia didatangi bukan mendatangi itu disebut oleh Imam Abu Daud itu disebut oleh Imam Malik itu juga disebut oleh Sa'id bin Musayyab Okay. Uh. Baik, tak apalah. -apa, saya kembali kepada Ustaz Muhammad. Okey. Maka Sultan Muhammad uh, mempunyai anak panah yang paling kuat dalam peperangan. Uh, ini disebut oleh Dr. Ahmad Shalabi. Dan menerima 40 kecederaan dalam siri-siri peperangan dia. Dan kebanyakan siri peperangan Sultan Muhammad Shalabi adalah dengan sesama Islam lah. Dengan abang-abang dia. Okay, itu agak malang juga lah. Tapi yang buat macam mana? Okay? Uh, kalau dia tak bertempur, dia pula akan pecah. Semana kerja dia pecah pula. Okay? Uh, baik. Kemudian Sultan Muhammad Shalabi ada satu perangai. Dia bila dia tangkap orang, dia suruh bersumpah dengan Quran. Eh? Sum Sumpah dengan Quran? Ya. Sebab tu saya kata dia perang banyak dengan orang Islam. Itu rakyat-rakyat abang dia. Sebab masing-masing abang ni ada negeri masing-masing. Bila ayah dah meninggal, masing-masing nak angkat negeri tu sebagai ibu kota. Nak jadi pewaris Usmania. Macam tu. Ha, Poin saya ni tu. Jadi dia ada rakyat dia yang setia dengan dia. Dia ada panglima dia yang setia dengan dia. Jadi berlaku peperangan antara tentera Islam. Antara rakyat Islam. Kerana peperangan pemimpin. <coughs> Berapa kali dah dalam umpaya Islam ini rakyat berbalah kerana perbalahan pemimpin. Sampai sekarang, aku sebut tu ya, di Malaysia pun sama. Kan, kerana perbalahan pemimpin, kita diheret masuk untuk berbalah sekali. Kita tak cakap dengan jiran, kita bergaduh, tak pergi kenuri apa semua. Pemimpin, mereka akan uh, bergaduh masa tu, dan sampai satu masanya, mereka akan lompat parti, mereka akan berkawan pula, mereka akan bergaduh pula. Tapi kita yang dibodohkan oleh mereka. Sebab tu, kita kena tinggalkan pada pemimpin itu. Kita kembali kepada mereka hanya pada musim pilihan raya. Ataupun kita kembali dalam menuntut hak kita sebagai rakyat, anak bantuan dan sebagainya itu saja. Untuk kita menempel muka berlebihan menyokong mereka, mengikut punggung mereka, this is not the time. Bukan masanya lagi. Retorik politik lama telah berlalu. Biarkan mereka dengan pergaduhan mereka. Seperti mana kata kata Melayu lama, uh, biarkan si luncai terjun dengan labu-labunya, biarkan. Kita kena bergerak laju dan pantas ke hadapan. Sekarang zaman politik zaman baru. Ha, zaman yang kita kita telah buta warna parti. Uh, awak memang bagus, awak berpotensi, awak memang baik dengan rakyat, awak memang uh, perform. Any color you are, we will vote for you. But saya pendapat saya begitulah. Okay, barulah kita akan mendatangkan, uh, mengeluarkan pemimpin yang yang, yang berkualiti. Okay. Ha, tetapi sistem tidak begitu. Uh, saya baca buku Dr. Mazli yang baru keluar tu kan. Dan sistem tidak begitu. Kalau awak nak dilobi sebagai menteri, awak kena kuat dengan cabang-cabang di bawah. Walaupun rakyat suka awak, tapi parti awak tak suka awak. Awak tak support, awak tak supply tender untuk parti-parti awak, untuk ketua-ketua bidang, ketua cabang awak. Awak tak akan naik. Even rakyat di luar suka awak. Itu yang itu yang clash politik Malaysia ni begitu. Kita nampak menteri tu bagus. Kita suka dah, kita sayang dah. Tak kira dia UMNO ke, dia bukan UMNO ke, ataupun dia PAH ke, ataupun dia PKR ke. Kita tahu, orang suka dia. Tapi kenapa dalam parti dia, dia tak menonjol, dia tak naik? Sebab mungkin dia begitu baik sampai tak ada benda yang dia nak diagihkan kepada anak-anak buah dia dalam parti dia. dia. Dia tak popular dalam kalangan parti dia tapi dia popular dalam kalangan rakyat. Pertembungan itu, kita nak bercakap dalam bab tu tau. Pertembungan itu berlaku di Malaysia sebenarnya. Tapi orang tak bicarakan. Pertembungan hak parti dengan hak rakyat. Ada menteri yang rakyat suka, parti tak suka. Ada menteri yang ada bekas menteri yang parti sangat sayang dan sanjung. pun dia ada dia ada kesalahan, dia ada kesalahan sama kamu, orang akan diamkan. Lepas, rakyat benci dia, tapi parti suka dia dan rakyat kehairan. Kenapa dia masih naik? Kenapa dia masih presiden? Kenapa dia masih Itu pertembungan yang berlaku. Itu adalah fitnah daripada daripada sistem demokrasi ini. Kita tak mengatakan sistem ini salah, tetapi sistem ini dia ada fitnah dia it comes with the price dia datang dengan harga dia kita lah yang menguruskan sistem itu sebaik mungkin okay. semua sistem ada kelemahan ha? manusia, makhluk semua ada kelemahan hanya Allah saja yang sempurna hatta khilafah sendiri pun kalau khilafah teruk teruk juga ha? hatta kalau sistem orang panggil apa? kuku besi tu Ustaz kuku besi uh, diktator kalau dia tu bagus bagus juga sistem itu kan? Ha? baik Apapun kembali kepada batang tubuh pemimpin tersebut. Jadi Sultan Muhammad ni Uh, dia ada satu perangai bila dia tangkap rakyat-rakyat yang lawan dengan dia tu, dia akan suruh sumpah dengan Quran. Uh, okay. Dan bila dia bersumpah, dan dia akan bebaskan. Uh, dia fikir juga kalau dia nak bunuh semua macam mana, dia nak memperkembangkan Turki balik kan. Namun disebut oleh uh, Dr. Ali Muhammad Shalbi, bila mereka dibebaskan, mereka kembali lawan dia. Pasal mereka ada Sultan mereka. Sultan Musa, Sultan Sulaiman kan itu tangkap balik Sultan Muhammad tangkap balik suruh sumpah balik dan Sultan Muhammad tak hukum pun maksudnya Sultan Muhammad ada sifat apa suka memaafkan okay. itu yang kedua yang ketiganya Sultan Muhammad juga ada menjalinkan hubungan dengan Constantinople dengan raja Byzantin kenapa ada orang kata khianat tak khianat sebab sultan-sultan yang -Sultan sama samalah ya. bergabung dengan raja Hungary raja Austria dan sebagainya kenapa dia dia, dia, dia berdamai dengan raja Constantinople kerana eh, tujuan dia adalah masa ni Usmaniyah tengah parah, tengah teruk tau. Jadi nak membina semula, dia tak boleh bermusuh. Dia kena ukur kekuatan pada diri. Sebab tu dalam buku yang saya, saya dalam buku yang saya baca di Surau Fahim, uh, Dr. Taufik Yusuf Al-Wa'i, Hadar Al-Alamul Islami tu, dia kritik tau. Uh, pan, uh, dia kritik Sultan, apa Sultan Usmaniyah yang terakhir tu? Sultan Abu Hamid kan? Uh, Sultan Abdul Hamid dak kelompak macam tu. Saidia itu Sultan Bani tak patut usir orang Yahudi tu dia kata. Bukan kerana dia suka orang Yahudi, tapi dia kata kerana masa tu Sultan Bani kena ukur kekuatan Utsmaniyah. Jadi akhir sekali duit pun tak dapat, Palestin pun tergadai dia kata. Sepatutnya masa tu mungkin kita boleh ambil dulu, balas dulu duit tu dia kata, kemudian kita halau lah dia. Kita membina kekuatan dulu jangan. Kita tahu kita tak kuat. Tapi kita cakap wo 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 aku kuat wo akhirnya aku kalah itu, itu pandangan dia bukan pandangan saya tapi saya nak ada ulama yang mengkritik mengatakan bila kita lemah kita jangan bercakap macam kita kuat ha, sebab akhir sekali bila berlaku pertempuran kita kena tewaskan teruk okey ha itu masa tu dalam poin itulah Dr. Tafiq Yusuf al waqiin kritik Sultan Abdul Hamid mengatakan masa tu Sultan Abdul Hamid pun tahu utamanya tengah teruk kenapa dia sangat berani bercakap macam tu kita menghargai keberaniannya tetapi Akhir sekali kesan dia Uthmanah sendiri yang tanggung. Dia pun kena buang, rakyat pun menderita, Palestin pun hilang, duit pun tak dapat. Sepatutnya kita mungkin boleh ha, itu pendapat pendapat dia. Saya tak cokong lah tapi saya nak bagi tahu ada pandangan yang begitu. Kita meraikan pelbagai pandangan. Ada bab yang betul juga dalam bab itu. Bila kita rasa kosong, kita dengan terjun lagi lah. Salah lagi masalah kita. Sebab tu saya tak, tak pilih untuk cakap bab-bab yang tinggi-tinggi dalam agama, saya fikir saya kosong nanti saya akan kenal lagi teruk, baik saya fokus on sejarah, fokus on sir, fokus on bidang saya lah ok, baik maka, menyentari hakikat inilah Sultan Uthmaniyah yang Sultan Muhammad S.A.W ini fikir, aku pun kosong Kostantinople memang seteru, tapi ialah sebelum tu duk lawan kan Kau, kalau aku nak lawan lagi, masa ni aku tengah teruk aku lawan lagi, mesti ranak tu jadi baik aku membina hubungan jadi dia membina hubungan Kostantinople, jadi dengan kita memahami uh, keseluruhan ini maka kita tidak akan menghukum Sultan Muhammad Syahlebi. Okay. sebab tu dalam kaedah Fiqah kita kata apa al-hukmu an shay'in far'un an tasawurihi ala tasawurihi. Nak hukum sesuatu benda kena tengok tasawur dia. Gambaran keseluruhannya. Tak boleh datang daripada satu pintu kita beri hukum, tak boleh. Kita kena tengok semua pintu. Buang oh, kita nampak kenapa tujuan dia buat begitu. Okay, baik. Jadi dia menjadi kehubungan dengan Constantinople. Okey, kemudian ada banyak negara-negara Kristian -negara yang dia bebaskan. Kan dulu Islam dah tawan dah. Okey. Kisah kisah nak balik. Ha, ambil lah, ambil, ambil, ambil. Rugi dah. Rugi. Tetapi dia fikir kalau dia lawan juga, dia akan hilang terus kerajaan dia. Bagi dulu susun kekuatan nanti dia akan dapat balik. Kalau dia tak dapat pun anak cucu dia akan dapat. Siapa kalau yang selepas ni Sultan Murad, Sultan Al Fatih. Jangan takut. <laughs> Okey. Tak apa. Bagi dulu. Bagi ruang orang kata. Okey, baik. Saya nak masuk pada bab yang utama di dalam perbincangan Sultan Muhammad Syalbi ni iaitu tentang seorang Syekh yang bernama Syekh Badruddin Mahmud bin Israel Ataupun dikenali dengan nama ibnu Qadi Simawama Syekh Badruddin Mahmud bin Israel nama dia Syekh Badruddin Mahmud bin Israel merupakan orang penting Di bawah pentadbiran Sultan Musa Beyazid ya. Kan Sultan Beyazid ada lima orang anak yang bergaduh sebab tu Musa, Mustafa, Sulaiman, Isa, Muhammad Muhammad ni yang bongsu ni lah yang restore balik Uthmaniyah yang yang kembalikan Uthmaniyah balik dan membina Uthmaniyah balik jadi abang-abang ni dah, dah teruk dah tapi ada yang meninggal ada yang tak meninggal lah jadi dia pun ni yang duk kacau kacau hmm, kacau uh, Allah Masyarakat Muhammad saya tak ingat pula dalam kerajaan Islam ah uh, ingat dah Maluku uh, kerajaan Islam Maluku berkara yang sama berlaku okay. Uh, adik-beradik bergaduh berebut tahta yang akhirnya menyebabkan Portugis campur tangan, Portugis kena main tipu apa semua akhirnya mati sampai Sultan Haibatullah yang nak naik balik kerajaan Islam Maluku. krisis yang sama berlaku di sini. Jadi masa abang-abang dah, kalah dah, Sultan Muhammad dah naik dah. Dah, dah merestore balik Uthmaniyah. Jadi abang-abang ni cuma jadi pengacau sajalah. Cuma buat pemberontakan dan semua tu. Ada seorang Syekh, nama dia Syekh Badruddin Mahmud bin Israel. Dia adalah orang kepercayaan Sultan Musa. ni dia bukan khalifah lah, Sultan sajalah. Abang dari Sultan Mahmud, Sultan Muhammad. Jadi, dia buat kacau. Sultan uh, Syekh Badruddin ni, poin saya adalah, dia orang yang... Kalau kita baca biografi dia, uh, dia orang yang berilmu. Sebab kalau saya baca kat sini, ya... Uh, dia adalah seorang yang dilahirkan pada zaman Sultan Murad pertama. Okay, daripada kecil dia dah belajar Quran, hafal Quran, belajar dengan guru-guru seperti sub Maulana Syahidi, belajar ilmu Yus, belajar ilmu Nahwu dan dengan Maulana Yusuf. Maknanya daripada peringkat kecil dia dah hafal Quran. Uh, kemudian belajar ilmu sepak terajang bahasa Arab ni Nahwu Sarah, dia dah power dah. Lepas tu pergi ke Mesir, uh, Dia, dia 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 yang istilah agama sebut dia classmate lah dengan Jurjani bukan Jurjani yang menteri zaman Iran tu bukan tapi Jurjani ni imam kita kenal makruf alim dia, dia, dia seangkatan dengan Jurjani dia berguru dengan Syekh Ahmad Al-Akhlati guru besar dalam sufi maknanya Syekh Badruddin ni bukan kecil anak orang yang berilmu orang yang disayangi orang yang hebat lah, namun uh, berlaku rebel Syekh Badruddin ni lawan dengan Sultan Muhammad okay. sebab Syekh Badruddin ni diorang orang Musa eh? Musa Musa Abang Sultan Muhammad kan Saya dah cerita tadi Jadi Syekh Badrul ini Masalah dia adalah bahawa Yang pertama Dia ini orang kesayangan Timeleng Masa Timeleng duk menang dengan Arroh ayah Sultan Biazid dulu Timeleng pergi mana-mana kawasan Dapat hadiah Dapat duit Timeleng akan bagi Dekat uh, Syekh Badrul ni jadi kalau hujah yang mengatakan Timeleng adalah Syiah, adakah Syekh Badruddin juga adalah Syiah? Mungkin ya, tapi kita tak temukan lagi dalam beberapa penemuan akademik. Okay. tetapi yes, Timeleng sangat menghormati Syekh Badruddin. Jadi bila Timeleng menghormati Syekh Badruddin, orang yang raja, yang king, yang besar pun hormat dia, maka rakyat-rakyat ini uh, lagilah hormat. Okay. Mungkin ada satu pandangan yang menundukkan pemerintah macam Imam Hasan al-Basri, Hajjaj bin Yusuf as sakhafi takut kat dia. Walaupun dia boleh kata kat Hajjaj macam-macam, tapi Hajjaj takut kat dia tapi itu ahli sunnah wal jamaah lah. Tabi'in. tak boleh tak compare lah kan. Tapi nak beritahu Timbaland sangat hormat dan sayang dan bagi duit banyak kepada Syekh Badruddin. Dan Syekh Badruddin ni orang setia dengan Musa. Musa bin Yazid. Abang Sultan Muhammad. Jadi bila zaman Sultan Muhammad tu Musa dah tak ada dah. jadi Syekh Badruddin ni lah yang duk kontrol ada anak murid ramai. Tu dia membina penempatan dia sendiri, membina anak-anak murid dia sendiri dan dengan pengaruh dia keilmuan dia, pengalaman dia berguru dengan Syekh Al-Akhlati menyebabkan orang sayang dia. Syekh Badruddin ni dia sufi. Okey. Tapi adakah sufi ni jahat? Semestinya tidak. saya sendiri kalau orang nak kata, "Ustaz ni sebah diri dengan apa?" Saya saya kalau saya saya nak kata saya ni lebih pro pada sufi lah Saya suka kesufian sebab tu cerita seni tadi tu kan. Ya, jadi tapi ada yang yang melabelkan Syekh Badruddin a uh, Mahmud bin Israil ni sebagai seorang sufi tapi sufi batil ni. Sebab dia banyak terpengaruh dengan Ibn Al-Arabi. Dan banyak penulisan-penulisan dia yang terpengaruh dengan Fususul Hikam. Ibn Al-Arabi tu. Bahkan uh, Dr. Suhair Tukush, Tukush Tawqawawshin. Tukush ke kan? Tukush. Uh, menulis dalam Tarikhul Islami. Dia mengatakan. Uh, Syekh Badruddin ni. Dia ada satu itikad. Yang dia kata. Wakana yaktaqidu annallaha uh, mereka beretikat bahawa Allah ya tajassadu fi makhlukati Allah itu berjasad di dalam jasad manusia itu pemahaman dia wa annal makhluqata dan para makhluk itu mahia uh, tidak ada apa pun illa uh, melainkan suratullah bayangan Allah semata-mata makhluk ni sebenarnya kosong ya kita semua ni hanyalah Allah. Allah beraja. dalam diri kita. Maka, uh, bila mereka lock dengan pemahaman itu, ya lah, orang akan kata itu macam pahaman wahdatul wujud, ya Ustaz. Ya lah, boleh kita macam itulah. Sebab saya tak mau pi dalam lagi. Uh, sebab bukan bidang saya. Yeah. Ya boleh kata begitu. Dan uh, fitnah wahadatul wujud ini memang berlegar dalam kelangan orang negara Melayu pun. Kita kena jelas, dalam pahaman kita, kita bukan wahadatul wujud. Kita wahadatul syuhud worde wujud ni itulah yang Ibnu Arabi dan sebagainya itu. Tetap boleh uh, uh, tengok uh, Profesor Abdul Manan kan? Uh, pakar uh, akidah. Penjelasan dia. Okay, boleh juga kalau nak tengok Ustaz Muhammad terus pun boleh juga. Ha? Mereka memang uh, bergelumang dalam bidang ini. Okay. saya bukan. Cuma kita boleh hura di sudut sejarah jelah. Jadi itu itu pemahaman dia. Sebab itu uh, bagi dia Allah lah Allah. Jadi kalau semua Allah belaka sebab tu, uh, dulu ada satu pemahaman yang uh, Saya terlupa nama Syekh ni Dia kata bila mana dia pergi ke kedai kutip rambut Dia menangis Dia tengok orang kutip rambut tu dia menangis Bila orang tanya kenapa menangis Dia kata aku melihat uh, Allah jatuh ke lantai dan Allah disapu oleh Allah Sebab bagi dia semua benda adalah Allah Bagi dia Rambut pun Allah lantai, udara, semua Allah. Kita ni kosong. Ha, tu pemahaman macam tu yang bahaya. Okey? Sebab dalam istilah kita, dalam kita akidah di wajib, kita ada al-alamin. Buka tafsir. Apa maksud al-alamin? Masih <tuk> Allah. Kullu syai'in illallah. Semua benda kecuali Allah. Al-alamin. Jelas. Jadi ada beza. Masih Allah. Ada beza makhluk dan khaliq. Kita kena ada beza di situ. Memanglah kita bergantung dengan Allah tentunya. Kita mana jadi sendiri. Tetapi okay, kita kena ada beza itu. Kita makhluk al-alamin. Allah khaliq. Okey. Ada ha, tu ada perbincangan tentang qadim semua tu kan. Tidak ada awal, tidak ada akhir. Orang akan tanya pula habis tu syurga dan neraka tidak ada akhir juga. Tapi dia ada awal. Kan? Okay. Ha, perbincangan ni tuan-tuan macam-macam. Tapi a uh, dalam pahaman Syekh Badruddin ni, dia mengengkarilah syurga dan neraka. Sebab bila dia kata semua benda Allah, jadi dia, dia ingkar syurga neraka. Okay. Yang keduanya, uh, bagi dia, semua agama sama. Bagi dia, kita semua bersaudara dan semua sama. Tidak ada Islam, Kristian, Yahudi, tak ada, tak ada. Kita semua hamba Allah, kita semua sekali. Itu pluralism lah. Okay. Uh, semua sekali. Jadi sebab tu orang sayang dia. Bahkan sultan-sultan Kristian pun sangat menyayangi dia. Okay. Dan uh, dia dia jugalah yang memperlebori agar kalimah syahadah itu cukup sekadar la ilaha illallah saja. Tidak perlu Muhammad Rasulullah sebab kita semua adalah hamba Allah. Ha, macam tu. Jadi orang-orang yang pluralism, geng-geng plural ni, sisters of Islam, tak sebut nama tak kena ban. Geng-geng NGO yang plural ni, liberate ni, eh, dia seronok lah, betul tak? Seronok lah, bagus lah, ha, baru betul. Ini, ini baru syih yang betul. Ya kan? tak apa tuan-tuan apa -tuan. kita semua sama semua kita semua adik-beradik apa semua memanglah di sudut kemanusiaan kita ada hubungan kemanusiaan itu tapi di sudut agama kita tak sama inna dinna illahi islam hanya agama yang Allah terima Islam mesti ada beza tidak kalau tidak kalau tidak apa ada ayat Quran lakum dinukum waliyadin tapi bila syekh mempopularkan ayat ini para pengikut dia akan mentakwilkan akan ada ihtimal akan mengatakan dak syekh masuk macam ni bukan macam ni itu adalah penyakit yang berlaku di dalam dunia dakwah kita bila ada orang yang kita sanjung dan muliakan kita anggap sebagai guru kita beradab dengan dia itu cemerlang bagus tetapi bila mana ada sahaja kesilapan dia yang umum yang jelas-jelas salah kita akan tak kuil kita akan kata dak hangpa tak faham dia bukan kata macam tu dia kata macam ni padahal orang dengar terang memang dia kata tu salah tapi bukan kita benci dia, kita sayang dia dan bukan kita pandai daripada dia. Tapi dalam bab tu memang kita dengar, memang salah ni. Tak betul. Tak apalah, kita tak perlulah buat video untuk kita kata dia salah. Tak perlulah. Cukup sekadar kita kata, yelah dia salah, tak apalah. Kita semang sangat-sangat dengan kawan kita di kedai kopi. Ustaz kita tak betul ya dalam bab tu. Pasal dalam bab tu silap sikit ni. Itu cukup lah. Kita tak perlu nak heboh kan. Sebab mungkin ustaz-ustaz yang selevel dengan dia yang akan betul kan. Tapi kalau kita sendiri juga duk lawan juga, duk kata betul saja kan. Kal kita dengar apa kita sendiri tahu tak betul ni. Ha, uh. itu penyakit yang berlaku dulu tau. Kesilapan-kesilapan dulu kita kita nak mengiyakan, nak memenangkan juga. Agama bukan parti politik. Yang kita nak memenangkan orang tu, nak nak merendahkan orang ini atas asas dasar sokongan, sentimen bukan. Dia atas hujah. Dia mungkin dia salah dalam bab itu tapi banyak lagi dalam bab lain dia betul. Jadi kita kena akui. Dan orang yang menentang dia pula bila dia salah, kita tak boleh sambut dengan oh, cantik gol macam Liverpool menang 5-0 baru ni tu kan. Tak boleh kita sambut macam tu. Awak dia salah sekali. Beribu kali dia betul, eh? awak kita tak angkat dia. Sebab tu kita duduk dalam satu paksi yang ustaz itu banyak betul dan ada satu dua salah. Ustaz ini banyak betul, ada satu dua khilaf. Kita menghormati. Saya yang datang sebagai anak murid, kedua-dua ketiga kesemuanya guru saya. Yang salah kita tinggalkan, yang baik kita ambil. Siapa yang tidak ada salah tuan-tuan? Hanya Allah dan Rasul saja. Ya. Selalu kita akan kata, kenapa ustaz tu salah? Jawab macam ni kat kawan-kawan. Kerana -kawan. dia manusia. Itu jawapan bila tepat. Dia, dia salah kerana dia manusia. Saya salah berlambak tuan-tuan. Tuan-tuan buka video saya yang lama-lama zaman-zaman saya dulu. 2012, 2014 baru mula cermah. Kemungkinan berlambak salah tu. Sebab saya, bila saya buka, saya malu. Ha, apa saya cakap macam ni? Kenapa saya sebut baris macam ni? Malu tuan-tuan. kemungkinan lagi 20 tahun kalau umur saya panjang. Saya tengok balik video sekarang, mungkin saya akan kata, tak cukup fakta aku tu. Kurang fakta aku tu. Itu bermaksud kita ber, kita berinteraksi dengan zaman itu biasa tuan-tuan. Sebab tu saya berangan kalau la YouTube boleh buat satu tarikh luput video kan. Yalah bukan tarikh luput tu pendek sangat tapi kurang-kurang 10 tahun. Kan? Satu segi yang baik dia kalau ada kesilapan kesilapan kita tu hapuslah. Tapi segi yang tak baik dia kalau ada benda-benda baik ucapan kita tu alah sayanglah kan. Sajalah saya fikir seorang-seorang kan. Sambung baliklah. Jadi Syekh Badruddin ni Uh, begitu eh anak namung ini memenangkan dia dia ada dua nama setia dengan dia satu Kamal Mustafa macam nama atatuk kan Kamal Mustafa uh, bukan uh, maaf maaf uh, Mustafa satu Tura Kamal satu Qalija Mustafa ha jadi dua orang Tura eh uh, Tura Kamal dengan Qalija Mustafa Qalija Mustafa ni akan jadi penentang akan jadi warrior benteng untuk Sheikh Badudin nanti tak apa saya nak contoh macam Syekh Badruddin yang bagi habis tu eh Sheikh saya tunjuk kat tuan, tuan rujukan kami ni Ya uh, <laughs> ni doktor Solabi tak tak banyak satu perenggan saja. Jadi saya susah-susah hati. Sebab apa? Tuan-tuan bila kita duk menyampai dekat orang dalam medium macam ni kita berpandukan satu buku, yang kedua kitab kalau ada. Kalau tak ada kita akan refer di internet lah. Okey, orang kata ni Ustaz Google kata bila habis tu nak buat apa lagi? Bukan kita bergurungan Google. Buka Google tapi yang tulis artikel tu Dr. Qardawi. kan? Ustaz Zahid terus. Bukan Google tu yang ajak kita kan. Saya cari tak ada. Saya cari macam Syekh Badruddin ini. saya cuba nak cari sisi lain. Sebab sisi yang ditulis oleh Syekh Dr. Ali Muhammad as bin ni, sisi yang negatif lah. Ya? Jadi saya risau juga. Sebab ada tokoh yang disebut negatif oleh sebahagian kelompok, kelompok lain mengangkat dia sebagai hero. Saya sebut tuan nama, Ibn Tumat. Ibnu Tumat bila kita baca banyak bacaan memang dia ni lah dia buat rebel dia mengaku jadi Mahdi dan sebagainya tapi bila selepas saya cerita pasal dia ada beberapa orang asatizah yang suggest buku lain kat saya kitab yang lain susah baca Ibnu Tumat diangkat sebagai hero jadi saya takut orang kata oh ustaz ni geng belah ni saya tak mau di label sebagai geng mana-mana sebab tu saya cuba cari dua sumber jadi saya carilah Syekh Badruddin ni mungkin ada sisi yang lain orang puji dia sebagai imam macam Ibnu Tumak tu kan. Jadi saya takut saya dilabel ke mana-mana. Bukanlah takut. Dia boleh bukan takut dengan manusia tapi saya tak mahu orang bergaduh. Ha, kan? Jadi saya cari. Jadi sama macam saya Badruddin, saya cari. Kok-kok ada sisi lain yang orang puji dia. Yes, memang ada sebahagian yang memuji dia sebagai imam dan kita mengakui kehebatan keilmuan Syekh Badruddin kita memang kena akui lah cuma memang itu secara ijma memang sebut memang dia ada intikat baru memang dia menyamakan semua agama itu yang kita tak boleh nak tak boleh nak bela lah kalau salah kan. Dan saya pun tak berkepentingan apa-apa dengan beliau. Tak perlu bela. Tapi ilmu dia banyak kita hormat. Bila dia syekh, kita tetap akan sebut dia syekh. Walaupun kita, kita tak setuju dengan dia. Tapi kalau dia syekh, dia syekh. Okay? okay. kalau dia imam, walaupun kita tak setuju dengan dia, kita tetap sebut dia imam. Okay. Itu akhlak dan adab dalam ilmu kita. Okay. Ha. Hmm. Okay. Kita tak boleh buang imamah beliau. Okay. Contoh macam kita tak bersetuju dengan Ibn Taymiyah. It's okay. Tapi kalau dia punya level imam, imam lah. Kita akan kata, saya tak setuju dengan imam Ibn Taymiyah. Tak ada masalah. Okay? Uh, ya. ramai orang ya. tak setuju dengan dia kan? Okay. Baik. Uh, begitulah vice versa lah yang lain pun. Okay? Uh. imam Abu Hassan Syari. Imam. Tak setuju, jangan sebut nama saja. Imam Abu Hassan Syari. Kena sebut. Kelgelaran -gel dia. Keilmuan dia. Baik, sabarlah saya sambung Syekh Badruddin. Uh, tak jumpa point saya, saya tak jumpa saya cari tak jumpa cari tak jumpa cari tak jumpa saya so, uh, kan bila google tu boleh first page second page third page tak ada tak ada tak ada dia main saja saya mampu-mampu kan saya tukar nama saya tulis qadi uh, Ibn ibnu qadi sima wama pun tak ada juga dia keluar uh, hero hindustan puas cari tak ada ni susah hati buku saya tak ada dah saya belak bel tak ada cerita pasal dia Takkan lah, semua kaya yang ni. Yang ni satu penggan saja dan banyak kutukan sajalah. Lepas tu saya cuba type bahasa Inggeris. Who was him dan sebagainya. Saya, saya beri nampak. Eh, ada element Inggeris kat situ. Banyak Ustaz. Banyak. Lepas tu saya teringat uh, nasihat Dr. Omar Muhammad. Guru kami di USM dulu. Dan bahasa, saya rasa betul-betul enlightened tau dengan benda tu. Bila Dr. Omar sebut kami 2-3 tahun lepas. Dr. Omar kata nak jadi orang yang pandai dalam agama. Untuk masa depan. Awak kena pandai dalam bahasa Inggeris. Bukan bahasa Arab. Masa tu saya saja tak percaya tau. Sekarang baru saya nampak. Rupanya Ustaz, banyak karya-karya Arab ni disadur-sadur masuk ke negeri orang putih ni di peringkat akademik Oxford dan sebagainya. Dia pun kaji-kaji dia pun buat. Kaji dia buat. Tadi saya sebut tentang Hai Ibn Yaqzan. Uh, hikayat Ibn Tufail. Novel itu, orang putih terjemah lama dah. Uh, Life, Son of Awake. Dia terjemah novel tu. Kita saya tak tahulah. Ada tak ada? Kalau ada pun mungkin di Indonesia. Ataupun baru lagi. Begitu juga dengan uh, Mantik Al-Tair. Conference of the Birds. Orang putih dah terjemah lama dah. Kita baru duduk ada ikayat para burung. Maksudnya, mereka terkehadapan dalam ilmu dan nak mengambil ilmu kita. Sebab tu saya fikir, uh, betul kata-kata Dr. Omar dalam bab ni dalam masa depan nanti orang yang pandai orang putih nak pergi ke agama orang, dia kena belajar orang putih. Sebab tu kita nak, kita nak menasihati golongan-golongan pendakwah ni di samping of kita ada bahasa Arab yang ada lautan ilmu yang luas kita kena juga kena ada bahasa Inggeris yang sentiasa mengkaji, mengkaji, mengkaji dan dia terjemahkan dalam bahasa mereka. Lepas tu saya buka dalam bahasa Arab. Sarab adalah yang saya jumpa saya sebut tadi tu. Dr. Suhair Atokosh semua tu. Jadi, baru dah saya balance balik. Itu Syekh Badruddin ini ada sumbangan dia, ada jasa dia dan orang tak nafikan dia memang berguruh dengan Syekh Al-Akhlati. Dia memang sempat dengan doa, apa, Syekh, uh, Syeikh Syekh Jurjani. Dia memang berguruh dengan Husraf. Dia memang, dia memang pakar dalam uh, kesufian. Tetapi, tak nafikan dia, dia terjerumus ke lembah sufi batu ini dia terpengaruh banyak dengan Ibn al-Arabi dan Ibn al-Arabi juga kita tak nafikan keilmuan beliau uh, satu sudut dan kita tak nafikan juga kontroversi yang ada pada beliau ok, uh, kita tak nafikan orang buat wacana tentang Ibn al-Arabi itu berapa jam Ustaz Nodros dengan ERG itu kan bila saya dengar dua-dua cerita dua-dua pandai, saya tak kerti nah, saya nak komen pun saya tak kerti nah, kita ambil manfaat je lah kan Ya Ibn Arabi, kira orang hebat juga lah sebab dia boleh melahirkan orang berdebat pasal dia sampai 4 jam kan? <laughs> yalah, tapi ya tentang pandangan wadah tulujud itu ada masalah juga lah Tak apalah, itu tuan-tuan carilah ustaz-ustaz yang dalam bidang mereka Tapi Syekh Badruddin ini memang terkesan dengan uh, Ibn Arabi Bahkan dalam karya-karya dia, uh, Al-Wihdad kalau tak silap entah penulisan dia Memang banyak quotes daripada Ibn Arabi lah uh, Terutamanya Fusul Hikam tu yang terakhir itu okay? Fusul Hikam tu yang terakhir tulisan Ibn Arabi Maka tuan-tuan uh, dalam ni disebutkan uh, beberapa di, di uh, Syekh ni sampai ada perkampungan. Dia buat saurah. Saurah ni maksud dia apa? Pemberontakan. Uh, dia buat pemberontakan. Dulu masa zaman Abbasiyah dah ada pemberontakan dah tahu dia disebut sebagai pemberontakan Azinji. Saurah tu Zinji. Geng-geng Afrika ni berontak lawan dengan Sultan Abbasiyah, ranapkan Basrah sampai ranap, sampai rapat. Ayuh ustaz tak pernah cerita apa hang bayar. Betul eh. Tak ada dalam Ibn-Nahir, uh, Ibn-Kasir. Uh, saya pun nak kena kaji. Kenapa tak ada? Tetapi, Saurah tu, Zinji ni, popular. Emang uh, Ibn-Asir. Uh, di dalam uh, Tarikhul Islam Az-Zabi. Memang diceritakan. Dalam dalam terjemah Imam Abu Daud juga ada cerita. Imam Abu Daud di, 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 dijemput ke Basrah untuk nak membina semula Basrah sebab Basrah telah ranak oleh Saurah Az-Zinji ni. Pemberontakan Zinji. Tapi, kenapa saya tak cerita? Saya duk susah hati ke? Saya buka oleh Ibn-Kasir. Memang tak ada. What? kita kena kajilah nanti saya kaji dekat kenapa Ibnu Katsir tak masukkan mungkin tak temui maklumat ataupun macam mana. Ha tu seronok bila kita kaji sejarah ni. Okey, baik. Jadi Saurah Badruddin ni pun ada juga pemberontakan Badruddin. Beberapa kali Sultan Muhammad pi tangkap tak dapat sebab dia dia telah ada uh, yang saya sebut tadi tu uh, Tura Kamal dengan Qalija Mustafa tu yang sangat setia dengan dia sampai Sultan Muhammad Syalbi hantar beberapa orang warai dia pi pun tumbang sebab dia pun sangat mempertahankan uh, apa nama Syekh Badruddin sampai akhir sekali Syekh Badruddin ditangkap juga bila Sultan Muhammad Syahbi sendiri turun okay. dan ditangkap masa dia ditangkap oleh Sultan Muhammad Syahbi tu Sultan Muhammad Syahbi tanya dia sebab muka dia pucat kuning macam orang-orang tu maka Sultan Muhammad tanya dia wahai Syekh kenapa muka awak pucat kuning maka kata Syekh Badruddin kerana matahari sebelum dia tenggelam dia akan kuning dulu Oh, dia berfalsafah dan akhirnya dia dia dihadapkan ke mahkamah Dan para ulama bersidang Akhirnya dia dihukum bunuh Satu versi Versi inilah Dr. Ali Syamak Solibi Versi yang saya jumpa Dr. Suhail Al-Tukush Lain pula Mengatakan Dr. Suhail Al-Tukush ni disebut dalam Tariqul Islami Eh, Tariqul Osmani okay. Dr. Suhail Al-Tukush kata Cerita uh, Dia kata uh, Bila duk lawan-lawan ni dengan uh, Osmaniyah ni jadi rakyat uh, tentera dia makin kalah, panglima dia pun mati pun ramai apa semua ni, akhirnya dia fikir dia tak kena lari. Dia nak lari, dia nak pi berlindung di wilayah wilayah Kristian sebab Sultan Kristian sayang kat dia. Ha okey. Saya baca sikit nah. pahaman uh, dia ni berpusat di Iznik. Tempat di Iznik. Pahaman dia ni. Kita okay, Sultan Sultan Kristian sangat sayang dekat dia sebab apa? Uh, contohnya Sultan-Sultan uh, Eropah, Sultan Romania, semua sayang dekat dia sebab bahkan memindahkan wang. Oh, transfer duit no? Memindahkan wang kepada dia untuk uh, melancarkan lagi dia punya dakwah dia. Sebab mungkin bagi mereka betul lah fahaman ini semua kita sama bersaudara. Sekali embah, baik tak? Baik lah. Kan? Dalam budaya sekarang ni zaman dakwah makin kurang zaman TikTok boleh luas ni TikTok dakwah pun boleh tak ada masalah kan? salah faham pula lagi. Tapi saya nak bagi tahu zaman kekeringan dakwah ini Uh, orang bila datang dengan bahasa begitu Kita semua baik Semua agama baik Orang akan sedap lah dengar Sedap Meskipun betul satu sudut Semua agama suruh buat baik Tapi kita tak boleh kata Agama semua sama tak boleh Memang tidak ada agama dalam dunia Suruh buat jahat Orang Yahudi sajalah Mereka talmud lepas tu Tapi semua suruh buat baik Tapi kita tak boleh kata Semua sama tak boleh sebab di sisi Allah, Islam saja yang sempurna. Tapi bila Syekh Baduddin mempopularkan perkataan yang begitu menyebabkan orang-orang ni semua suka kat dia. dia Banyak bagi duit kat dia, sebut kat dalam ni kan. Lepas tu, uh, masa dia kena tangkap tu, dia sebut kat nama orang ni, saya baca saya kat buku sikit lah. Uh, so, Syekh Baduddin mengatakan kepada anak-anak murid dia, saya akan bangkit bagi memiliki seluruh dunia. Ni sebelum dia mati kan? Dengan kepercayaan, saya memiliki isyarat yang raib, dia kata. Dan saya akan agihkan dunia ini kepada semua anak murid saya dengan kekuatan ilmu dan rahsia tauhid. Saya akan hapuskan semua undang-undang dan fahaman yang dibuat oleh para pentaklit. Dengan limpahan anugerah saya, saya akan halalkan beberapa perkara yang diharamkan. Oh, dengar lagu ni, kira geng-geng yang liberal ni seronok lah. Itu isu dia. Okay, tak apa. Jadi akhirnya dia ditangkap kan. Itu cerita Dr. Ahmad Ali Salibi ni. Tapi Dr. Suhaid Tokush mengatakan, Masa anak-anak murid dah ramai dah kalah dah, dia pun dah dah sempit dah, Usmanah dah, dah kepung dia dah. Dia nak lari. Dia nak lari pergi berlindung dekat kerajaan Kristian. Jadi bila Sultan Muhammad Syalibi ni buat satu plot, saya pun tak tahu macam mana. Bila Syekh Baduddin masuk dalam kereta kuda, nak lari pergi ke tu. Tiba-tiba, bila kereta kuda tu dah berjalan, dia buka langsir tu, dia tengok macam ni arah lain. Sepatutnya kena pergi ke atas. Ataupun macam mana Ustaz? Turki ni ke atas lah kot nak pergi ke Eropah. Tapi dia turun. Macam tu lah dalam, dalam, dalam tulisan Dr. Uh, Suhaid Tokoh mengatakan dia turun ke bawah. Ataupun terbalik lah antara dua tu lah. Poin adalah opposite. Kemudian Dr. Kemudian siapa duduk ni pun tanya pada yang bawa kuda di depan tu. Ini bukan jalan kita ni. Maka yang, yang di depan tu kata, siapa nak bawa orang jumpa Raja Kristian? Kami nak bawa orang jumpa Sultan Muhammad. Ha, mana cerdiknya Sultan Muhammad tu dia boleh atok sampai tokoh tu. Filem Hollywood mungkin buat filem berdasarkan plot yang ni kot kan. Macam mana Sultan Muhammad boleh bawa masuk tentera dia pergi jumpa jadi yang buat Grab tu. Okay. Ha. jadi bila bila macam tu kan Syekh ni pun dah tua dah dia pun tak kena terjun lompat kan dia pun tak apalah dia pasrah sajalah. Dah sampai jumpa dengan Sultan Muhammad, dialog itu berlaku, dialog ni yang berwajah kuning ni ha, sama. Dr. Suhaid Tokus dengan Dr. Ali Solebi ni sama. Jadi kenapa wajah kuning sebab matahari nak tenggelam dia kan kuning. Dia tahan dia, dia faham dia nak mati. Tapi Dr. Muhammad uh, tapi Sultan Muhammad Syalbi kata aku takkan bunuh kamu. Sebab kamu ulama. Alah ada sesat tapi uh, ilmu tinggi. Aku tak boleh bunuh kamu dengan sentimen dengan sebab politik kamu melawan aku betul lah tapi sebab kalau kamu sebab kalau kamu ni hak kamu ni berada dalam landasan yang benar aku tak boleh bunuh. Maka Sultan Muhammad panggil semua ulama Turki masa tu berhimpun berdebat dengan dia. Okey, saya ulang ini disclaimer ini versi di dalam Tarikhul Usmani Dr. Suhair Tukush Saya sebut nama uh, sumber saya. Yang tadi tu versi ini Dr. Ali Muhammad Salibi terjemahan Umpai Usmania. Okey, baik. Uh, jadi yang versi yang Dr. Suhair Tukush kata Panggil semua ulama Turki yang berhimpun Berdebat dengan uh, Apa nama ni Syekh Badruddin Apabila habis berdebat sampai Syekh Badruddin pun dia tahu okeylah aku salah. Ulama tu akan tanya dia, okey, hang sedak lagi hang salah? sedang. Apa hukuman yang patut hang kena? Ulama akan tanya dia. Maka dia kata mati. So, dia dihukum mati. Bermaksud, kalau tuan-tuan buka di dalam tulisan-tulisan orang yang menyokong dan mengatakan he was uh, the scholars, dia adalah dalam kalangan ulama yang menghukum mati atas diri dia sendiri. Tu angkat dia lah. Ya, versi yang berbeza. Okey, itulah Syekh Badruddin Mahmud bin Israel. Anak murid Syekh Ahmad Al-Akhlati, member Syekh Jurjani tetapi peringkat awal berjasa besar, hafal Quran, pakar nahwu sharaf, sufi yang berjasa tapi akhirnya dia condong ke arah batu ini dan menyamakan semua agama dan mengatakan tidak ada semua benda melainkan semua Tuhan belaka. Ingat kata-kata dia uh, ataupun yang dirakamkan oleh Dr. Dr. Syahir wa kana ayyatu qadu anna yatajassadu fil makhluqati Sesungguhnya Allah berjasad Di dalam jasad manusia Semua adalah Allah belaka Tidak ada manusia Wama fi makhlukat Tidak ada apa pada makhluk Wama hiya makhluk Tak ada apa benda makhluk tu Nothing Illa surat Allah Melainkan gambaran Allah uh, itu, itu itikad mereka okay? uh, Itu Syekh Badruddin Mahmud bin Israel Yang zaman Sultan Muhammad itu Banyak cerita pasal dia lah ini okay, saya, saya tengok dalam uh, Dr. Ahmad Ali Solebi pun tak banyak cerita melainkan pasal dia banyak. Okey. Hmm. Pasal dia yang banyak. Kemudian uh, selepas kematian dia, okey, satu saya, saya silap tadi yang saya kata uh, Sultan Murad bagi duit dekat uh, pemerintah tanah Haram. Bukan bukan Sultan Murad, Sultan Muhammad. Nah, Sultan Muhammad Shalibi ni uh, dia ada istilah dia sebut surah. Surah tu satu satu benda lah ataupun satu dasar dia yang tiap-tiap tahun dia akan bagi duit kepada penjaga amanah Mekah, Madinah dan Betul Maklis Dan duit tu bukan duit kerajaan. Memang duit dia. Itu Sultan Muhammad uh, Shelby iaitu Sultan Muhammad yang pertama. Uh, lelaki yang menyelamatkan Usmania. Saya boleh gunakan istilah begitulah. Kalau tidak ada dia yang terpaksa berhadapan dengan Abdul Wahab, Abdul Wahib, abang-abang dia ni. Ada Muhammad, eh sorry, Mustafa, apa nama lagi Musa, Sulaiman, Isa ni mungkin Uthman tidak ada tidak laga, tidak ada lagi hari ni. Dialah yang bertanggungjawab menjadi Mujadid lah mengangkat semula Uthman yang hampir binasa di awal itu. Okey, dan dia turun ke medan perang, dia juga menamatkan kesesatan dan dia juga uh, apa lagi suka bergusti, dia juga orang yang apa namanya suka menghormati sangat pemegang amanah tanah haram. Kita dah cerita dah ulah dengan pasal as tadi tu. Kemudian apa lagi? Ah uh, kat sini sebut uh, Sultan Muhammad pertama telah melakukan sedaya upayanya untuk menghapuskan segala ancaman di sudut politik, di sudut akidah. Okey. Ah uh, kemudian dalam kesibukan menjalankan tugas mencapai kestabilan ini, beliau merasakan ajalnya makin hampir. Nak cerita pasal mati dia. Okey. Bila dia rasa macam dia nak kat mati dah, dia panggil pegawai dah, yazid okay? dia, Bayezid Pasha. Okey. Disebut ni saya kena baca sebab saya nak quote. Dia kata apa kepada kepada pembesar dia, saya melantik anak saya Murad. Ha, okey. Sebagai pengganti saya. Taatilah dia dan jujurlah bersamanya sebagaimana yang engkau lakukan pada saya. Saya mahu kamu memanggil Murad sekarang kerana saya sudah tidak saya kerana saya sudah tidak berupaya untuk bangun dari katil lagi. Jika kehendak Tuhan telah tiba, Janganlah engkau umumkan kematian saya kecuali setelah dia datang. Dia kata dekat uh, Bezik Pasha, saya berasa nak mati dah. Datang kata saya nak lantik anak saya. Tapi panggil dia asat. Okay. Uh, Suruh so dia main. Kalau lah sebelum dia main tu, saya mati dah. Jangan umum lagi kat orang. Bagi dia main tengok saya dulu baru umum. Itu, itu wasiat dia. Kemudian Sultan Muhammad ni, ni wafat ataupun mangkat pada 824 Hijrah di kota Varna Uh, rohnya dijemput menemui Tuhan ketika umur dah berapa tuan-tuan? 43 tahun. muda kan? Mudah. Okey. Hmm. Oleh kerana bimbang berlakunya perkara yang tak diingini setelah kematian Sultan Muhammad, maka uh, menteri yang disayangi itulah, Bayazid dengan Ibrahim, uh, se -se sepakat untuk merahsiakan. Oh ni pun menarik juga. Okey. Hmm. Sebab apa? saki baki anak yang lain tu. Kan ada anak anak Sulaiman, anak Musa, anak Mustafa, anak Isa kan. Pok-pok menakan, pok saudara. Anak-anak dia masih ada. Jadi kalau Sultan Murad Sultan Muhammad Jalil Selebi ni meninggal, takkan mudah-mudah nak bagi kat anak dia. Ni anak-anak anak sepupu dua ada ramai. Ini yang berlaku dekat Saudi. Sebab wasiat As Saud tu sendiri yang patut jadi raja setelah dia ialah anak-anak dia. Sebab tu tuan-tuan tengok bilangan raja-raja ni adalah adik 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 tau lah. bukan abang bukan anak beranak tau. Lah. Adik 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 adik. Kemudian dia baru nak masuk pada ke fasa kedua ni. Bila dah sebab sebenarnya ada lagi Sultan Mukrin ni semua tu semua anak Abdul Aziz Al Saud. Tapi dia telah dinafikan. Ada beberapa punya berlaku dah. Apa Al Walid apa Talal tu kan Talal anak yang ayah dia tu ada beberapa putera telah dinafikan hak sebagai nak jadi raja. So uh, dia berhenti Abdul uh, Fad Abdul Aziz, Salman. Kemudian dia, dia nak pergi kepada ni lah. Uh, naif tak sempat kot. Tak saya, saya. naif tak sempat. Jadi, bila dah habis level pertama, level anak-anak Abdul Aziz dan Sa'ud, dia nak pergi kepada level cucu lah. Jadi, nak susun balik lah berdawai. Jadi, Nayah lah patut naik. Sebab ayah dia tu tak dan. Sultan Naif, Putera Naif. Jadi, sepatutnya Muhammad bin Naif. Tapi, bila Sultan Salman ni naik, dia dia, dia buang Naif ni, dia pergi buang anak dia sendiri. Okey, ha, Salman ni dia sama nenek naik buat gila. Okey, ha cerita dia begitu itu fitnah yang berlaku sebab nanti memang akan berlaku pergalutan nanti ni. Mesti bergaduh punya. Okey, ha, mesti bergaduh tak ada benda duduk diam. Okey. Keh yang ni pula lain. Keh yang ni pula gambaran samalah. Takut berebut sepupu-sepupu tapi ayah dia dah naik sebagai ruler yang sah. Tak ada wasiat daripada Bayazid pun suruh bagi dia berik tak ada kan. Dan ayah dia dia menyelamatkan Uthmaniyah. Berbeza. Yang ni memang Abdul Aziz memang wasiat anak-anak dah kena jadi sultan. Sebab tu adik, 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 adik. Okay. Ha, yang ni tidak. Walaupun, jad, tapi pun begitu, masih lagi bezit Pasha dengan Ibrahim Pasha nak selamatkan takut berontak. Walaupun dalam keadaan, dia pun tidak ada hak pun nak berontak. Dalam kes Saudi, dia pun ada hak untuk berontak. Sebab King Salman telah potong trip. Bukan potong trip. Potong trip. Ha, main tipu lah. Patutnya anak-anak saudara dia pergi bawa anak dia sendiri. Potong kiu lah. dia sendiri tak potong kiu lah. Tapi lekut dia potong juga tu. Tapi dah mati dia buat macam mana kan? Kena, ya. Tapi sepatutnya selepas dia mau kering dulu. Adik lagi. Tapi mau telah ditamatkan awal lagi lah macam tu lah. Tapi poinnya dia pun boleh berontak lah satu hari nanti. Poin saya yang tu. Tapi dalam kes Usmaniyah ni, dia pun tak ada hak berontak. Sebab Sultan Muhammad bukan bukan Sultan Beyazid kata, okay, lepas adik Muhammad, Abang Musa, Abang Sulaiman tak ada. Dia memang dia menek seorang-seorang dan dia menghapuskan empat-empat abang dan ni yang belok yang pakat dengan Kristian, yang pakat dengan Timberland kan. Jadi dia ada hak bila dia mati memang anak dia lah. Ha, maksudnya dalam keadaan dia ada hak pun masih lagi dua menteri ni kata jangan umum lagi. Sebab lagi panjang cerita. Maka setelah beberapa hari kemangkatan Sultan Muhammad uh, dia pun lantik Sultan Murad dulu dibayar oleh oh, ulama dan semua orang sekitar barulah diumumkan barulah anak-anak saudara ni tak boleh buat apa demi nak menjaga kestabilan politik itu. Okey, itulah yang berlaku dan itulah kisah Sultan Muhammad Shelby, lelaki yang menyelamatkan Uthmania. Uh, dalam cerita selepas ni, uh, saya nak pi kepada Sultan Murad yang naik ni. Uh, saya nak bagi teaser sikit. Dia ialah uh, orang yang bertanggungjawab kepada lahirnya lelaki yang akan membebaskan battle Constantinople uh, nanti hebat dan saya nak bagi teaser macam inilah. Dia lelaki yang beberapa kali melepaskan jawatan dia dan dia kembali. Bukan Tuan Dr. Mahathir. Sultan Murad yang kedua. Menarik juga Sultan Sultan Murad kedua ni. Uh, sebab ya, kita cerita pasal Sultan Al-Fatih. Nanti anak dia hebat. Takkanlah bapak dia tak ada apa kan. Jadi kita nak tahu cerita pasal dia nanti. Kita sambung dalam episode yang seterusnya. Assalamualaikum.